Lagu So Nice. Hi everybody, so today we are going to buat lepat apa lah? Lepat labu. So this is our labu. So pastikan korang dah potong-potong labu tu kecil-kecil. Okay, lepas tu, lepas dah potong labu kecil-kecil, okay. Alright, so guna dengan api yang besar, korang sampai dia empuk lah. Okay, alright, next. Oh my gosh. Hi everybody, sorry kita punya daun pisang tak berapa nak cantik. Tapi okay, so kita ambil terus daripada pokok. Alright, so nanti korang okay, potong ikut saiz yang korang selesa lah untuk buat lepat punya saiz. Okay, saya pun tak adalah pandai sangat. Kita belajar-belajar daripada YouTube juga. Alright, so nanti kita akan tunjuk. Yang pastinya korang kena letak atas api dan baru boleh lipat nanti. Okay, bye. So korang kena kukus macam ni. Okay, panaskan air. So nanti kita akan letaklah lepas kita dah lipat semua. Okay, alright. Okay, so kalau korang tengok ni, okay, dia dah empuk lah. So tapi kita kena toast lah air dia. Okay, kita toast air dia. And then so nanti kejap lagi kita buat proses yang seterusnya. Okay, bye. Okay, so alright, labu ni kita kena bagi sejuk dulu, okay? Baru kita boleh campurkan dengan tepung gandum, garam dan juga gula, alright? So, you just mix all that the ingredients and then kita akan buat proses dan seterusnya. Okay, kita lenyek dia, okay? Sambil-sambil kita nak bagi dia sejuk, alright? So, I think better you all guna garpu, eh? Bagi better, ini pemalas ni orang. So, dia main ambil je. Mama lah. Yes lah. Okay, thank you. Okay, kalau korang tengok ni, so macam ni eh. Tapi korang jangan bubur lagi tepung. Sebab kalau korang bubur tepung, korang punya kuih akan cair. So, bagi dia sejuk dulu. Alright, labu ni sejuk dulu. Then, baru korang masukkan tepung 1/2 cawan secara sedikit demi sedikit. And then, you masukkan 1/2 cawan gula. So, this one gula. Okay, masukkan gula. Dan garam secukup rasa lah. Alright, and then you just mix all the ingredients. Okay, bye. And then you just cut pieces macam ni. Okay, untuk kita lipat nanti. Segi empat. Alright, segi empat. Tepat lah kalau boleh. Alright, okay, thanks. Alright, so okay, so you just masukkan Ara boleh tolong pegangkan tak? Biar mama yang ni. Okay? Pegang, okay. Okay, alright. So just masukkan gula ni sikit-sikit lah. Okay, setengah. But bergantung pada korang punya kemanisan juga yang korang nak lah eh. Okay, setengah cawan sahaja cukup. Jangan lebih-lebih, nanti manis sangat pun tak sedap juga. Alright, okay. Okay, yang ini kita bubur garam secukup rasa. Kenapa pentingnya garam dalam kehidupan? Okay. So, penting eh. Kalau you all bagi dia manis sahaja, so korang punya kuih takkan rasa lemak-lemak. Okay, garam tu penting dalam kehidupan. Okay.